Okay, Assalamualaikum. Welcome to my channel. Ini aku akan cerita sikit lah akibat Vah bocor dengan oil seal bocor. Macam mana aku tahu Vah bocor? Pertama, timing susah lekat. Itu susah sikit nak tahu lah. Mungkin ada sebab lain juga kan. Tapi first timing susah lekat lah. Bukan susah lekat, memang tak lekat pun. Lepas tu yang kedua, oil seal bocor, dia akan keluar asap putih dekat exhaust. Itu mungkin asap putih antara dua lah. Satu risau blok calor, terakhir risau oil seal lah. Yang ni aku cek-cek balik, alhamdulillah oil seal dia. Sebab tak tahu kenapa, aku buka-buka, ada minyak hitam dalam tu. Ada minyak hitam, campur petrol. Kalau aku check kat sini pun nampak hitam. Padahal baru je buka ni. Dia hitam, dia hitam yang hitam. Bukan hitam pembakaran. Macam tu lah. Lepas tu apa lagi? Dia banyak lagi lah tapi aku lupa. Maaf lah. Ni je lah aku boleh share kan. Lepas tu korang kalau tukar IC ni. IC buff kan. Kalau korang tukar, kalau korang buka dia, auto kena tukar. Kalau korang buka, tertukar sebab kita tak tahu elok ke tak. Benda ni nampak macam elok tapi buka-buka tengok punya hitam. Dia punya hitam. Punya hitam ke head tu masuk ke valve. Keluar sini. Tu punca dia. Okay, hari ni aku akan tunjuk ni lah. Green valve. Lepas tu pasang valve semua lah. Tu je lah. Okay. Sekarang ni aku akan green valve lah. Aku akan tunjuk cara green valve. Layan je. Layan je video aku ni. Bodoh-bodoh pun layan je. Okay, sekarang aku nak green valve. Green valve ni ada dua cara. Satu pakai minyak ni kan. Itu busi-busi yang pakai tangan. Masuk kat valve tu. Itu busi-busi-busi kan. Ni ubat green valve. Ubat green valve. Letak dekat ni. Dekat bawah ni supaya dia kena tu kat situ. Lepas tu pusing-pusing lah sampai mula pusing dengan bunyi kasar kan. Lama-lama sampai bunyi halus. Kalau bunyi halus tu dia rata lah. Dia dah rata lah. Kau nak pakai ni boleh. Pakai apa, drill kan. Tak payah penat-penat nak pusing-pusing lah. Aku pakai tangan je lah, malas pakai drill. Tapi lama juga lah. Setelah setengah jam ke. Macam tu lah, satu lubang setengah jam buat. Dah, ikut nasib lah. Okay, sekarang layan video translate. Oh my god, Ronnie. Hey, somebody grab some clippers. This fucking beard is weird. Tough talk from a rapper paying millions for security a year. I think my dad's gone crazy. Yeah, Haley, you right. Dad's always mad, cooped up in the studio, yelling at the mic. You sober and bored, huh? I know. I'm about to be 46 years old, dog. Talking about I'ma call up Trick Trick. Man, you sound like a bitch, bitch. Man up and handle your shit. Mad about something I said in 2012. Took you 6 years and a surprise album just to come with a diss. Homie, we get it. We know that you're the greatest rapper alive. Fucking dweeb, all you do is read the dictionary and stay inside. Fuck rap god, I'm the rap devil. Come a bare face with a black shovel like the Armageddon. When the smoke settle, his body next to this instrumental, I'm saying. I'm sick of them sweatsuits and them corny hats, let's talk about it. I'm sick of you being rich and you still mad, let's talk about it. Both of us single dads from the Midwest, we can talk about it. Or we can get gully, I'll size up your body and put some white chalk around it. Let's talk about the fact you actually blackball. Okay, sekarang dah game off. Kita cek bocor lah. Macam nak cek bocor, tak banyak petrol. Tak ada tu, tengok. Hmm.
Sebab dah baca kot. Aku rasa tak ada. Tak ada kot. Okay. Settle. Dah gambar pasal IC juga. IC ni tak sini. Dalam. Buat ke tangan ni. Dah. Enggak. Washer tu dah ada lah. Masuk dalam. Masuk ni je. Okey, dah pasang. Sekarang kita nak pasang spring valve. Spring valve mula-mula aku selalu buat macam ni lah. Gulung dia macam ni. Lepas tu letak kat valve. Contoh nak buat kat valve intake kan. Tengok bawah ni. Lepas tu ni ada klik dia. Klik dia ni kena masuk betul. Masuk macam ni. Masuk sekali. Masuk macam tu. Lepas tu nak kasi dia masuk dalam. Kita dah tahan bawah kan. Tutup macam ni. Ambil spanner box ataupun T. Yang besar 14 ke 10, 12 ke. Aku ambil 14. Lepas tu buat kain macam ni. Kan dia. Payah sikit lah. Okey dah. Macam tu. Boleh masuk.
Ini pula. Macam tadi. Dah. Okay, settle. Okay. Sekarang berakhirlah aku punya video kan. Berakhirlah sudah. Okay, siapa suka video ni boleh like, subscribe and comment. Jumpa lagi dekat, jumpa lagi next video. InsyaAllah.